إني صدوق مصلح متردم سم معاداتي وسلمي أسلم Sampai-sampaikanlah mungkin sedikit input ini kepada pengikut-pengikut ajaran Qadiani, kalau pun mubalik-mubalik ajaran Qadiani ini nak berhujah dengan kita sekalipun, insyaAllah kita setuju, kita terima dan kita berhadapan dengan mereka. Saya insyaAllah dengan Ustaz Mazrizi, kami bersama dengan 500 NGO yang lain, 500 NGO yang lain di bawah gerakan Bentas Aktiviti Haram. Ini merupakan aktiviti haram juga yang berlaku di negara Malaysia. Kami bersedia berhadapan dengan mereka-mereka untuk berhujah, untuk berhujah dan untuk mengetahui sama ada ajaran Qadiani ini, ini adalah ajaran daripada Allah ataupun ajaran daripada Ahmad pula. Kita kena perangi dan kita kena halau mereka daripada Malaysia ni. Saya rasa tiba masa. Sebab apa? Sebab dia mengganggu akidah umat Islam sendiri. Dan itu harapan rakyat Marhain. Kalaulah ajaran Qadiani ini benar di sisi agama Islam, kalaulah benar Ghulam Ahmad ni adalah seorang Nabi, jadi Al-Quran yang kita pakai sekarang ini, Al-Quran yang kita junjung sekarang ini, Al-Quran yang ada di istana mungkin, di Jaiz sendiri dan di dalam masjid, dan semua Al-Quran yang ada di Mekah dan kota Madinah tidak boleh dipakai. Tidak boleh guna pakai. Sebab apa? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu bukan Nabi. Ghulam Ahmad tu yang Nabi. Jadi saya minta kewarasan daripada pengikut-pengikut ajaran Qadiani ni, memikir benar-benar masak-masak kitab mana yang dia guna, Al-Quran mana yang diguna. Sam muadat.